Okey, assalamualaikum semua geng. Bertemu lagi di channel Bear Mohican Exotic. Okey, ni saat-saat yang ditunggu-tunggu. Okay, sebelum ni apa duk tunggu kan? Ular Bear bila nak menetas dah. Okey, saya sampai dah tarikh dia. Ikutkan due dia 15 lah kali ikut tarikh pada 90 hari. Ha, tapi hari ni baru 12 hari bulan. Tapi so Bear nampak dah. Okey, kamera kita dekat sikit. Ah, awak ni. Okey, so dia ada tanda-tanda dia. Okey, ni tanda-tanda dia ni. Ah, ni sistem dia untuk menetas. So, kita kena nak potong. Lepas pada kita potong, kita kena biak kan? Ah, kita kena biak bagi dia keluar okay, sini. Okey, kena biak. Lepas tu bagi dia keluar kan? Bagi dia keluar. Okey, so kita bagi an potong. Okey, bersama Abel sebelum tu. Kita ada Ya. Ya Muhammad. Abah Sukata. Biasa dia main Sukata hari ni. Kita betul lah dia main kat Penang. So kita jemput dia sekali untuk sama-sama potong telur ular ni. Okey, jom. An. Let's go. Ya ni an. Dia expert pasal telur ular. Dulu dia kerja tempat dinosaur. Ha, lama-lama dinosaur tu memang dia ada dah. Okay, Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan jangan vibrate. Excited ni. Cuma kami nak tengok ni, genetik panggil apa? Genetik kan? Nak tengok gen apa yang keluar ni. Kalau normal kemungkinan kami bagi kat orang ataupun kami lepas. Itu mungkin ada cuak-cuak lain lah keluar. Sebab nak tengok sebab ikutkan induk dia. Yang hitam tu. Yang hitam dengan yang normal tu. Nak tahu dia biasa? Beh. Sama be. Saya tak boleh saya. Okey, so guys, alah macam normal ah. Macam normal. Alah normal ke? Normal eh. Okey guys, so kita tengok. Okey, capability ni. Oh, yang kuning. Oh, an. Eh? Wah, cantik eh. Cantik. Ni confirm bapak Lucy. Confirm eh? Awak ni nampak. Okey, so kita kena biak dan bagi dia keluar sendiri. Okey, yang ni kita bagi Ya pula potong. Okey, ya, boleh ya? Okey, so kita bagi Ya pula. Kapan nak potong? Okey ni. Kamera main Ya tu. Okey, apa? Tu kita bagi dia potong. Special. Bismillah lagi tu ya, Allah. Ya kata nak balik terus ni. Apa? Boleh ya? Bismillah mana Om, lembutnya dah nak. Oh, lewat. Ambil muka kami sikit. Kak ni. Ha, dia dah buat tunjuk muka. Ya tu iPhone tu ambil muka kami sekali kan muka Ya saja. Abang jauh. Ni tunjuk ni. Wah, cantik. Kan. Ni kalau ni panggil apa? Cantik. Betul ni mah? Sama. Semua sama eh. Oh, betul. Tak abang ambil tisu eh. Ya. Ya. Okey. Ha, boleh. Nanti awak balik. Nanti awak balik. Angka bagi satu. tu geng. Tu. Yang ni jenis apa ni? Sama semua pelati ni apa? Confirm bapak Lucy ya. Confirm bapak Lucy. Tunggu masa dia lama. Okey, so yang ni. Bapak ni tadi dalam tu ah. Yang putih. So yang ni. Mana kotak dia ni? Mana penutup dia ni mana? Ada buka tadi ke? Ada buka. Ada betul. Okey geng, so hari ni kita bagi yang tinggi potong daripada atas. Pengalaman. Okey, try. Boleh. Tak yakin, insya-Allah boleh. Boleh, pegang hujung-hujung lah. Okey, so pokok mana buka kami kan? Ya. Okey, boleh. Ya, boleh ya? Ya, sebenarnya
juru kamera kami ni nak muntah. Jadi terpaksa. Ha ya Haji. Haji baru nak muntah dik. Sama. Ah tapi tengok dia macam expert ni. Oh platinum. Oh lama cantik. Cantik ni. Cantik eh. Oh lama so alhamdulillah. Kuning kepala dia. Ah kepala dia. Kepala dia. Mati dia. Okey. Oh mati dia apa? Mati dia. Yang ni yang nak besar ni. Macam tu besar ni. Okey. Okey so geng, so abang ambil benda ni, abang bubuh dalam ni. Bertenang. Ah kita buat ni semua boleh ah? Kita buat ni semua boleh empat-empat. Okey so kita nak angkat dia. Adik jauh ni. Ada nenek okey je. Dia tak keluar lagi. Ha, boleh tu. Boleh angkat sini tu. Tak ada. Dia memang keluar sikit dia akan keluar sendiri. Ha. Ah. Ya. Okey. Fokus fokus abe. Okey geng, itu saja perkongsian abe. Itu saja perkongsian abe. Santai-santai video. Yang ni pun kakak ya ambil gambar, ambil video eh. Okey geng. Nanti abe buat live. Bila masa dia akan keluar sendiri. Sebab benda ni kita akan kena biar untuk dia keluar sendiri daripada tempat dia geng. Kita cuma bantu dia untuk keluar mudah. Untuk dia keluar daripada sarang dia. Okey, so. Okay, so. Buat balik. Okey, enjoy. Alhamdulillah. Semua Pak. Tak keluar nama. Kalau normal dia boleh gelap sikit. Eh? Kalau normal kena gelap sikit.